Selamat datang semua ke sesi penerokaan kita hari ini. Okey, kita ada himpunan sumber menarik yang anda kongsikan. Uh, kali ini kita nak tengok pasal peranan ayah di Jepun. Fokus kita. Kita nak cuba fahamkan macam mana fenomena ikumen ni muncul dan dan macam mana ia mencabar tradisi kat sana. Apa ertinya untuk Jepun hari ini? Ya, memang topik yang menarik ni. Selalunya kita bayang ayah Jepun ni macam Imej Sarariman tu kan, yang kerja kuat, jarang ada kat rumah. Tapi sumber-sumber ni, hmm, ditunjuk cerita yang lagi kompleks lah. Ada perubahan yang tengah berlaku. Jom kita tengok sama-sama. Baik, kita mula dengan uh, konteks sejarah sikit lah ya. Sumber anda ni bawa kita ke era lepas Meiji dan lagi ketara lepas Perang Dunia Kedua masa ni lah kan pembahagian kerja tu jadi sangat jelas. Ada pepatah tu, Oto wa soto de hataraki, suma wo mamoru beki di aru. Betul, betul. Suami kerja luar, isteri jaga rumah. Itu asas dia. Lepas tu ada pula konsep Ryosai Kenbo, isteri yang baik, ibu yang bijaksana. Jadi, tanggungjawab utama besarkan anak tu, hmm, memang jatuh kat bahu perempuan. Ditambah pula dengan ekonomi Jepun yang tengah naik masa tu, lahirlah golongan sarariman ni. Oh, pekerja korporat tu kan yang um, dedikasinya pada syarikat tu kadang-kadang lebih dari keluarga sendiri. Ya, tepat sekali. Sampai ada yang panggil Jepun ni masyarakat tanpa ayah atau fatherless society. Bukannya ayah tak ada tapi macam tak hadir dalam urusan keluarga seharian faham tapi keadaan mesti berubah kan takkan statik macam tu je sumber-sumber ni ada tunjuk tak titik perubahan mungkin lepas ekonomi jatuh awal 90-an tu ha itu dia lepas gelembung ekonomi pecah banyak benda berubah sumber tunjuk makin ramai ibu yang keluar bekerja nak bantu ekonomi keluarga ini secara tak langsung dah cabarlah model ayah sebagai the sole breadwinner pencari nafkah tunggal tu jadi, bila ibu dah kerja, ayah pula macam mana? Adakah ini buka ruang untuk peranan ayah tu berubah? Boleh dikatakan macam itulah. Keperluan ekonomi paksa keadaan berubah. Dan kebetulan pula, generasi baru masa tu, diorang mula persoal model ayah salariman yang diorang tengok masih membesar. Dari sinilah, um, munculnya istilah ekumen. Gabungan perkataan ikuji, e maksudnya jaga anak, dan men, lelaki, Oh, ikumen, ayah yang terlibat aktif jaga anak. Menarik. Dan nampaknya ini bukan sekadar trend biasa je kan? Sumber sebut pasal ikumen project oleh kerajaan Jepun sendiri sejak 2010. Wah, ini macam serius ni. Sangat serius. Kerajaan memang masuk campur. orang lancarkan ikumen project bawah Kementerian Kesihatan, Tenaga Kerja dan Kebajikan. Macam-macam cara orang promote ada poster kempen. Setengah tu provokatif juga. Macam lelaki yang tak jaga anak tak boleh panggil ayah. Oh ya. Sampai macam tu sekali. Lagi? Ada laman web rasmi, media sosial, anugerah macam Equipment of the Year. Lepas tu ada pengiktirafan untuk syarikat yang bagus, kurumin dan bos ikubosu yang menyokong pekerja ambil cuti jaga anak. Promosi cuti paternity pun kuat juga. Okey. Bila kerajaan dah usaha macam ni, ada nampak hasil tak? Maksud saya, dalam tabiat harian ayah-ayah kat sana, data dalam sumber ada tunjuk perubahan. Ada. Ada perubahan. Sumber tunjuk masa ayah luangkan dengan anak dan buat kerja rumah memang meningkat. Kalau tengok data tu, dari purata 83 minit je sehari tahun 2016, naik jadi 150 minit tahun 2020. Wah, oh, hampir dua kali ganda tu. Walaupun mungkin ada yang kata masih sikit, tapi peningkatan tu nyatalah kan, bukan angan-angan. Betul. Anjakkan tu memang ada. Tapi um, mesti ada cabaran kan? Takkan senang-senang je nak ubah benda yang dah jadi tradisi lama. Sumbu anda ada sebut pasal kesukaran golongan Ikumen ni? Ya, yeah, memang ada. Dan kat sinilah kita nampak konflik utama yang sumbu-sumbu ni hadir. -right. Satu pihak, dasar kerajaan progresif. Satu pihak lagi realiti budaya kerja yang um, masih konservatif. Pandangan tradisional pasal lelaki kena jadi sarari man tu masih kuat. Isu paling besar yang timbul ialah paternity harassment, patahara. Patahara? Dengar macam serius. Diskriminasi kat tempat kerja eh. Untuk ayah yang nak ambil cuti jaga anak. Sumba ada bagi contoh tak? Macam kes Menteri Shinjiro Koizumi tu? Atau kes Undang-Undang Glenwood? Ya, yeah, betul. Kes Koizumi tu memang kecoh juga dulu. Dia kena kritik sebab ambil cuti paternity. Kes Glenwood tu pula sampai naik mahkamah dan statistik dalam sumber tu pun agak membimbangkan. Lebih kurang 26.2% lelaki yang cuba guna sistem cuti jaga anak ni diorang kena patah hara. 26%. Banyak tu. Kebanyakannya dari siapa? Rakan sekerja. Kebanyakannya dari orang atasan, dari bos diorang. Ini tunjuk betapa dalamnya jurang antara polisi atas kertas dengan budaya kerja sebenar. Tekanan tu memang ada. Jadi kalau nak simpulkan dari sumber-sumber ni, Jepun ni macam kat persimpangan lah ya. Ada usaha kuat nak modenkan peranan ayah, nak galakkan ekomanisme, siap ada sokongan kerajaan lagi. Tapi pada masa yang sama, tembok budaya kerja lama, norma masculinity tradisional tu masih teguh berdiri. Siap ada patahara lagi. Kompleks betul? Betul, memang kompleks. Ini tinggalkan satu persoalan besar untuk kita fikirkan dan untuk anda semua renungkan. Dengan adanya sokongan rasmi macam Ikumen Project tu semua, tapi bila berdepan dengan tekanan budaya kerja dan sosial yang kuat gila kat Jepun tu, boleh ke perubahan peranan ayah ni betul-betul jadi meluas? Betul-betul mendalam ataupun Ikumen ni akan kekal jadi macam satu idealism. Sesuatu yang orang kagum tapi susah nak dicapai oleh majoriti ayah kat sana disebabkan tuntutan kerjaya. Hmm satu renunganlah tentang had perubahan sosial bila berlawan dengan norma yang dah lama bertapak.